Assalamualaikum. Ni dah masuk episod kelima dalam perjalanan Haji Kak Nun 1443 Hijrah bersamaan 2022. Ni adalah tahun yang bersejarah bagi Kak Nun dan disifatkan sangat-sangat bertuah. Sebab 2 tahun sebelum tu orang Malaysia tak boleh pergi haji lantaran pandemik COVID-19. Alhamdulillah. Rasa lega tak dapat nak digambarkan selepas melontar di Jamrah Kubra. Ada kira-kira pukul 2:30 pagi pada 10 Zulhijjah. Jema takbir raya berkumandang dengan penuh syahdu yang dilaungkan oleh kami dan jemaah-jemaah haji lain selepas berjaya melontar di Jamratul Kubra, iaitu wajib haji keempat. Seterusnya mengerjakan rukun haji kelima, iaitu bercukur atau bergunting, iaitu pada kira-kira pukul 2:44 pagi. Waktu di Malaysia kira-kira pukul 9:44 malam. Ketika ni makin ramai orang tertumpu ke kawasan bangunan melontar. Manakala talbiyah dan takbir raya silih berganti. Bayangkan jemaah haji dari semua pelusuk negara tertumpu di Mina ni untuk bermalah dan juga melontar. Ia tertakluk di bawah rukun haji dan juga wajib haji. Perjalanan Kak Nu daripada tempat melontar ke kemah kira-kira 30 minit. Namun ada lagi hok duduk lebih jauh. Ada hok kemahnya sejauh 5 km dari tempat melontar. Namun Allah Maha Kaya, Maha menolong hambanya, Maha segala-galanya. Walaupun dalam keadaan penat, letih, lesu, namun semangat untuk kami buat amal ibadat tetap berkobar-kobar. Alhamdulillah Allah permudahkan segala-galanya. Dengan terlaksananya melontar di Jamrah Kubra pada 10 Zulhijjah dan juga bergunting atau bercukur, bermakna kami telah pun tahallul awal. Tahallul awal terhasil apabila jemaah haji selesai mengerjakan 2 daripada 3 perkara, iaitu sama ada melontar di Jamrah Kubra pada 10 Zulhijjah, tawaf rukun dan sa'i, dan juga bergunting atau bercukur. Jadi Kak Num telah pun melontar di Jamrah Kubra dan juga bergunting ataupun bercukur. Dengan itu Kak Num dah boleh melakukan perkara-perkara yang dilarang semasa ihram kecuali 3, iaitu nikah dan perkara yang berkaitan mukadimah jima dan berjima. Bagi orang jatel lepas ni dah boleh pakai pakaian biasa. Manakala tahallul sani pula terhasil apabila selesai mengerjakan semua amalan seperti melontar di Jamrah Kubra pada 10 Zulhijjah, tawaf rukun dan sa'i, dan juga bergunting ataupun bercukur. Bermakna tak ada dah larangnya ihram terhadap dia. Bagi musim haji 1443 Hijrah bersama 2022, Kerajaan Arab Saudi menetapkan kuota haji seramai 1 juta sahaja. Jemaah haji dari Malaysia kira-kira 14,000 orang. Jemaah haji yang dipilih hendaklah berumur kurang daripada 65 tahun dan mesti mempunyai sijil vaksinasi COVID-19 yang diiktiraf oleh Kementerian Kesihatan Arab Saudi. Jemaah juga perlu menjalani tapisan kesihatan yang agak terperinci serta lain-lain syarat lagi lah. Kami dah pun menghampiri kawasan perkhemahan di Mina. Dengan penuh rasa syukur, kami melaungkan takbir raya bersama-sama. Sesekali terlintas juga macam mana keadaan anak cucu kita di kampung ketika ini. Di kiri kanan jalan terdapat juga jemaah haji yang sedang menunggu peluang untuk melontar dan bermabit. Mereka hanya tidur di tepi-tepi jalan. Pergerakan haji kami seterusnya ialah bermabit di Mina mengikut tempoh-tempoh yang ditetapkan, iaitu berada di bumi Mina pada malam hari Tashrik dalam tempoh lebih separuh waktu malam pada 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Menurut pendapat yang muktamad atau al-asah, iaitu masa berada di Mina lebih daripada jumlah masa separuh malam. Jom kita hayati takbir raya ketika Kak Num dan jemaah haji lain berada di dalam khemah di Mina. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جوده وأزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا
Ini ialah pemandangan di luar khemah, iaitu ketika Kak Num dan jemaah lain berada di Mina. Berada di sini amat-amat menuntut kesabaran kita, sebab dia bukan seperti kita berada di dalam bilik-bilik hotel. Kena berhimpit-himpit, bagai-bagai pun kena sipai molek. Kena banyak-banyak bertolak ansur, saling hormat menghormati, dan kena banyak-banyak mengaluh. Alhamdulillah, bahagia makan tak talas sepanjang berada di Mina dan juga di Arafah. Cuma bahagia kemudahan asas seperti tandas. Kena banyak-banyak bersabar apabila kena beratur panjang. Tak payuhlah kita merungut-rungut kerana anggap itu sebagai ujian daripada Allah untuk menguatkan lagi iman kita. Bertemu di episod seterusnya, insya Allah. Assalamualaikum.